ada lima benda. Okay, calonkan ya. Kita ni disuruh cakap terus terang. Balighu qulil haqqa walau kana murran. Bercakaplah benar walaupun pahit. Okay. Kecuali dalam lima perkara. Kecuali dalam lima perkara. Kan? Maknanya ini kita nak belajar cara bercakap, seni bercakap. Kita disuruh untuk terus terang semua benda. Cakap benar walaupun pahit. Ini perkataan yang biasa kita dengar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada lima benda kita tak boleh nak cakap terus terang. Okey, yang pertamanya iaitu jika berlaku, kalau bercakap tu kemudaratan dia lebih besar. Kan? Kita boleh terus terang tapi kemudaratan dia besar. Okey, contoh kita jumpa satu orang yang kita kenal, dia tu matpit matpit. Matpit ni tahu istilah untuk orang dadah kan. Matpit dia tanya kat kita, dia kata, "Makcik, jiran sebelah ni balik kampung ke?" Kita tahu dia balik kampung tau. Kan? Kita cakap, seminggu dia balik. Kan? Confirm malam ni dia pecah masuk rumah. Okay? Kan bercakap benar walaupun pahit kan? Tapi dalam lima perkara, tak boleh nak terus terang. Tak tahulah makcik ni. Kan? Rasa macam ada je nampak. Rasa. Memang kita nampak dia keluar, mana rasa macam nampak je. Pertama, jika kemudaratan tu lebih besar. Yang keduanya, jika permusuhan. Okay, permusuhan, berlaku permusuhan. Contoh, kita duk menyampaikan perkataan-perkataan orang kepada seseorang. Walaupun perkataan tu benar. Kan? Kita pah-pah. Ajah-ajah. Nuh, ajah sana tu cakap cakap apa nama dekat ajah ni. Begian. Walaupun perkataan tu benar. Tak boleh nak sampaikan. Kalau dia permusuhan. Kan? Yang ketiga apa? Yang ketiga dalam peperangan. Dalam peperangan tak boleh nak cakap terus terang. Satu orang kena tangkap, kan? Saya ni kan jujur orang dia. General saya tu ada nyuruk tepi tu. Tak boleh eh. Dalam peperangan tak boleh. Okey. Yang keempat, keaiban yang telah Allah tutup. Keaiban telah Allah tutup dah diam. Kan? Jangan dibuka cerita tu. Orang semua ada keaiban. Kan? Kita ada cerita masing-masing waktu muda yang mungkin aib, tak usah cerita. Kononnya kita rasa macam biarlah orang kata kita, jadi kita akan lebih tawaduk. Tak, bukan tu cara dia. Saya pernah jumpa orang dia saja menghina-hina, buka cerita aib dia, kata pepatah Melayu membuka pekung di dada. Kononnya biarlah, tapi tak boleh. Keaiban Allah telah tutup, dah diam. Kan? Kita jumpa budak muda, kita kata, nak Pak Haji ni nampak aja AJK Masjid. Dulu kaki ekor kau tu tak? Tak usah cerita. Tak ada siapa pun tahu. Kan? Keaiban telah tutup. Yang kelima apa? Perkataan-perkataan yang jahat. Perkataan-perkataan yang tidak beradab. Sekalipun betul, tak boleh sebut. Sekalipun betul, kena pilih perkataan yang lain. Perkataan yang negatif. Contoh, kita ikhlas, kita jujur. Kita jumpa satu orang tu, kita kata, "Minta maaf lah ya. Saya ni main tahu terang orang dia. Saya minta maaf ya. Bukan awak ni macam beruk lah. Tapi saya minta maaf lah. Tapi kan, saya tahu terang je orang. Saya ni hati baik lah. Tapi saya memang tahu terang je." Tak boleh ya? Tak boleh. Kan? Bukan awak ni macam monyet lah saya nampak kan. Tak boleh. Saya jujur apa? Bercakap benar walaupun pahit. Tak boleh.